Seorang penganggur didakwa di Mahkamah Magistrate Kota Baru hari ini atas pertuduhan memiliki sepucuk revolver, 50 butir peluru dan satu kelongsong peluru tanpa lesen atau permit sah 14 November lalu. Bagaimanapun, tertuduh Wan Khairul Hazrimi Wan Azwan, 32 tahun, mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Muhammad Afiq Zubir. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa memiliki sepucuk revolver, 50 butir peluru dan satu kelongsong tanpa lesen atau permit yang sah mengikut Seksyen 4 Akta Senjata 1960. Perbuatan itu dilakukan di sebuah bilik di Kampung Kuban Tuman, Jalan Pengkalan Cepa, Kota Baru jam 1 tengah hari pada 14 November 2022. Kesalahan itu didakwa mengikut Seksyen 8, kurungan A, Akta Senjata 1960 yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 7 tahun atau denda tidak lebih RM10,000 atau kedua-duanya sekali.